Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa kita lagi dalam Revit Structure Part 3. Untuk Part 3, kita akan belajar buat foundation. Jadi diharapkan semua bersedia. Jom kita start. Jadi untuk buat foundation ni, yang perkara pertama sekali kita tengok ialah kita kena buka foundation plan. Kita dah klik kat sini. So ini yang kita dah buat yang part tu, yang mana kita dah masukkan CAD drawing, dan kita kat sini kita akan nampak lah beberapa foundation yang ada, itu CAD footing. So dekat sini ada label P1 dan P2. So apakah P1 dan P2 ni, kita boleh refer dekat PDF file yang saya ada bagi juga. So dekat sini dia nyatakan foundation, dekat sini structural foundation schedule. P1 ada 26, P2 ada 8. So dekat sini nyatakan size P1 ialah 600 x 600 x 250, dan P2 adalah 600 x 900 x 250. So dekat sini dia nyatakanlah apakah itu P1 dan apakah itu P2. Jadi cara-cara dia kita nak buat foundation ni ialah, dekat atasnya ada ribbon button, pergi ke bahagian structure dan kita boleh pergi dekat sini, kita akan nampak foundation. So dekat sini ada beberapa jenis foundation, tapi untuk case yang kita akan buat, kita akan gunakan isolated. So bila kita klik isolated, di bahagian properties ni akan keluar beberapa size, yang dua size yang telah dibuat oleh yang ada dalam library ni lah. So kita boleh edit dia. Cara nak edit dia, sebab kita tahu tadi size dia ada dua je, so kita nak edit dia, kita akan edit types. Dan perkara pertama sekali kita kena tekan ialah duplicate. Ni wajib eh, tekan duplicate. Kita renamekan dia, contoh kita renamekan dia sebagai P1. Dan kita tahulah P1 dia punya size dia ialah, ketebalan dia 250, dia punya kelebaran dia tadi ialah 600. Sama juga ini sama size 600. Dan kita dah set dah. Tengok 250, 600, 600 dan P1, kita klik OK. So dekat sini dah ada P1. Kita buat perkara yang sama untuk P2, tapi make sure duplicate. Jangan lupa duplicate. Kita klik duplicate, kita renamekan dia P2. Dan kita ubahkanlah satu size, dia berbeza sikit, iaitu 900 mm. So kita klik P2. So ini adalah setting dia lah. So kita dekat sini kita semak balik, kita ada P1, kita ada P2. So bila kita tekan P1, kita kat mouse kita, dia bentuk segi empat sama. P2 dia bentuk segi empat tepat. Berbeza yang tadi. Untuk kita letakkan foundation ikut CAD file ni yang kita dah import ni, kita first sekali kita pilih dulu lah. Contoh saya pilih P1, dan kita simply make sure dekat label foundation, kita simply tekan je. Contoh kalau macam dekat center grid line, dia tak ada masalah. Kalau macam case ni, ok, tak ada masalah. Dan kita klik lah. Untuk P1 kita boleh klik lah. Macam contoh kalau dalam case ni, kita boleh letak juga tepi. Nanti saya adjust yang kemudian. Dan kita akan letak tepi ni macam ni. So bila kita nak adjust dia, cara dia ialah kita boleh gunakan align. Kita klik foundation ni, dan ada satu simbol kat sini, align. Kita klik align, kita klik line yang mana kita nak. Contoh kita nak gerakkan foundation ni mengikut line AutoCAD, so kita klik ini dahulu, dan nombor 2 kita klik pada foundation, so dia akan bergerak. Sama juga dengan atas, kita klik line kita nak dia gerak, dan kita klik foundation tersebut, so dia akan masuk. Sama jugalah dengan yang ini. Untuk foundation yang nombor 2, yang jenis P2, kita klik, kita pilih yang nombor 2 kat sini. So kita boleh simply klik macam ni. Kalau dia direction dia lain, contoh direction yang macam ni, kita hanya tekan space bar dekat keyboard. Bagi tekan space bar, dia dah berubah shape lah. So cuba dapat satu. Jadi saya dah cepatkan, di mana saya dah
buat untuk kesemua foundation yang yang ada ni mengikut CAD file. Jadi macam ni saya nak semak betul ke tak betul saya punya bilangan ialah saya jauhkan dulu, saya zoom out dan saya select semua macam ni. Saya pergi dekat filter dan saya hanya tengok dekat sini dan dia maklumkan dekat sini saya pilih structural foundation. So bilangan yang ada ialah 34, so saya klik OK. So bermaksud foundation yang saya dah buat secara modelnya ialah 34 pieces. So macam ni saya nak tahu betul tak apa, kita comparekan dengan CAD file, PDF file yang telah dibuat. Di sini structural foundation schedule, so ada 34 secara total. So maksud itulah apa yang saya dah buat kat sini, 34. Dan kita boleh tengok 3D lah. So untuk 3D, kalau dalam architecture punya drawing, kita selalu tengok 3D dekat sini, kita terus double click. Tapi kat sini kalau 3D view dia, dia naik analytical model. So kalau kita double click kat sini, kita tak dapat tengok apa pun, putih je. Kita kena klik dekat atas ni, dekat view. Kita klik gambar rumah ni. Klik gambar rumah ni, kita nampak lah. Lihat, ini adalah foundation yang kita buat. So kita berubah kepada realistic. Ini foundation yang kita telah buat, so kita boleh ubah lah position ni macam mana. Ini adalah pad footing yang kita dah buat secara 3D. Jadi sampai di sini saja untuk part 3, iaitu tajuk foundation.